Pijitin na to. Pijitin na to, mami. Ala. Nanti dikasih tuna. Yalah. Pijitin. Nanti dikasih tuna ya. Pijitin mami ya. Do massage. After I will give you tuna. Okay? Good girl. Lala. Do massage. Don't look anywhere. Lala. Lala. Lala, pijitin lagi maminya, pijitin. Nah, kamu mana? Pijitin lagi. Jangan peduliin si Sarlioni, pijitin. Iya, anak baik, pijitin mami. Anak baik, pijitin.